Okay korang, sementara tengah nak tunggu Asa ni kan, so Kak nak kongsikan satu tips untuk korang. Tips macam mana nak cari pencuci muka yang betul untuk kulit. Okay, first of all, bila korang nak cari pencuci muka, nak beli pencuci muka, korang kena pastikan pencuci muka yang korang beli tu mempunyai nilai pH dia 5 hingga 6, which is sedikit acidic. Kenapa 5 hingga 6? Sebab kulit kita, kulit manusia yang normal, nilai pH dia di antara 4 hingga 6. So, kalau nak cari pencuci muka 5 hingga 6 tu untuk normal skin type, maksudnya orang yang kulit allergy, orang kulit eczema, orang kulit yang jerawat, itulah nilai pH yang sesuai untuk pakai pencuci muka. Now we are talking about pencuci muka, right? So two tips yang pertama, right? Kenapa kita kena cari pencuci muka yang sedikit berasid ni? Kenapa kita tak boleh kita pakai pencuci muka yang sedikit berakali, contoh macam nilai pH dia 9 ke 10 ke? Sebab kalau kita pakai pencuci muka yang beralkali tinggi, contohnya 9 pH dia, nanti selepas cuci kulit you kering. Bila kulit you kering, kulit you akan nanti kelenjar minyak akan keluar minyak lagi banyak sebab nak protect kulit kita yang kering tu. So nampak tak? Sebab tu nanti you cakap lepas cuci 30 minit lepas cuci you rasa, eh kenapa kulit macam berminyak? Sebab you pakai pencuci muka yang nilai pH dia adalah alkali, which is macam 8 ke 9 ke, nampak tak? So now, selepas ni, kalau nak cari pencuci muka yang selepas cuci muka tak nak keringkan kulit, pastikan korang cari pencuci muka yang nilai pH dia 5 hingga 6. Untuk kulit cantik kan? Nak melembutkan kulit, tak nak kering, nak bagi moisture kan? Senang je, cari housecosmetics.com.my.